untuk cabaran kita yang pertama diberi nama Kotak Misteri. Allah Akbar. Saya terus rasa macam blur. Tak tahulah nak masak apa dengan jantung pisang tu. Baiklah, nama yang akan saya sebutkan yang akan mara kepusingan yang seterusnya adalah Kobarkan semangat, yakin dan tekad. Maggi cukup rasa. Maggi cukup rasa. Tak kenal tak cinta. Maggi cukup rasa. Menjadi lauknya apa jua. Hebat-hebat rasa. Maggi cukup rasa. kita semua mempunyai impian. Kita mahukan kehidupan kita dan juga kehidupan keluarga kita lebih baik. Tapi ketakutan yang kita rasa kadang-kadang membuatkan kita susah untuk kita langkah ke hadapan. Selamat datang ke Resipi Berani bersama Maggi Cukup Rasa. Satu rancangan realiti terbaru untuk kita mencari siapakah wanita yang boleh kita gelarkan sebagai wanita cukup berani. Tak kenal, tak cinta kata orang. Tahun 2020, Maggi Cukup Rasa telah pun mengadakan pelbagai siri bengkel secara online. Anjuran bersama Woman Will oleh Google daripada seramai hampir 1,000 orang yang menyertai dan mendaftar diri untuk sesi bengkel ini, hanya 8 orang sahaja yang dipilih untuk menggalas cabaran yang kami berikan dari aspek masakan dan juga perniagaan. Dan mereka-mereka ini akan dibimbing oleh mentor-mentor Maggi. Mentor Maggi kita tahu kita ada Ina Azman, Sis Sheila Rusli, juga kita ada Anne Idris, ikon usahawan muda 2019. Apa yang akan mereka ni menang? Mereka akan menerima pembiayaan ataupun modal awalan bernilai RM8,000 dan yang paling best, mereka akan dibimbing oleh mentor Anne Idris selama 8 minggu. Jadi, untuk cabaran kita yang pertama diberi nama Kotak Misteri. Peserta-peserta ini haruslah menyediakan resepi dan juga creativity maker ni dalam masa 40 minit sahaja. Bersama saya Nana Mahazan dan juga Chef Muluk yang akan mengadili dan menilai juga memilih 3 orang yang terbaik. Okey, sudahkah anda bersedia? Cukup rasa, cukup berani. Kita mulakan cabaran pertama sekarang. Allah Akbar. Bila saya buka kotak misteri itu tadi, saya terus rasa macam blur sebab saya tak tahu nak masak apa. Tak pernah lagi masak jantung pisang, tahu makan je. Tak tahulah nak masak apa dengan jantung pisang tu. Saya dah nampak jantung pisang, saya just tambah saja jantung pisang tanpa ubah resepi yang dah ada dah dekat dalam fikiran saya. Cabaran pertama kita ni kotak misteri, Chef Betul. Muluk. Kalau tengok bahan-bahan ni kita ada jantung pisang, ada Pisang, pisang, daun. daun pisang. Ini merupakan bahan yang sedia ada dekat sekitaran rumah kita. To be honest lah, kalau saya Ya. dapat kotak misteri ni, kalau buka, kita tengok bahan pun kita tak biasa masak. Betul. Kalau mental tak kuat tu, rasa takut dah tak boleh nak buat apa dah tu. Habis. Yang pertama Kena buat kena tarik nafas, Nafas. pejam mata dulu, lepaskan semua masalah tu. Tengok sini. Okey, Kalau betul. kita dapat benda baru yang tak biasa kita nampak, kita terus panik. Bila panik masuk, jadi semua benda tak jadi. Betul. Tapi masalahnya under pressure dengan masa yang diberi, jadi terserah dengan dia orang lah. Jadi kita Untuk tengok lah sebenarnya dia orang ni masak. Betul. Assalamualaikum. Salah saya. Daya. Ya, saya. Buat apa tu? Okey, saya ingat saya nak buat masak lemak jantung pisang. Masak lemak jantung pisang, Hari okey. ini jika sempat saya akan buat sambal belacan pisang. Nama saya Nur Hidayah binti Jeffrey, panggil Daya je. Sekarang ni saya tengah buat online business lah kat rumah. Berkenaan sama pisang tu sebenarnya ayah saya suka buat macam mangga campur dengan cili. Jadi saya cuba olahkan menggunakan pisang. Hai Kak Ina. Ini masak apa? Masak air dengan jantung? Ni saya nak masak kari udang bersama jantung pisang. Mula-mula kita ingat kita nak kena masak untuk lunch. Lepas tu tengok ada pisang masak pula. Pisang masak nak masak lunch macam mana. Itu sebab saya buat 2 menu lunch dan dessert. Okay, nama saya Azashima binti Abdullah, umur 28 tahun. For now, saya bekerja sebagai personal shopper. Bila saya tengok orang lain semua masak lunch, saya seorang je yang masak dessert. Saya tak tahu dah nak buat apa, tapi teruskan je lah. Anda akan dinilai dari segi kreativiti, rasa dan persembahan.
Nama saya Mazati Miza binti Wahab dan saya sudah berkahwin, mempunyai 2 orang anak. Dan sekarang saya menjalankan bisnes online di rumah. Saya tak pernah masak jantung pisang. Okey, masa yang diberikan adalah 40 minit. Jadi saya fikirkan resepi yang amat mudah dan menarik. Kerabu udang jantung pisang hatiku. Saya memang pernah makan jantung pisang. Okey, tetapi sekarang ni saya kena olahkan dia dalam resepi saya. Mulut saya dah takut ini. 10 saat yang terakhir. 9, 8, 7, 6, cepat. 5, 4, 3, 2, 1. Masa dah tamat. Cabaran pertama kita, kotak misteri telah pun tamat. Masa yang dinanti-nantikan chef ni, kita nak rasa ni. Saya nampak yakin dengan bahan daripada kotak misteri itu. Satu, saya memang pernah makan jantung pisang. Memang kegemaran saya pun makan jantung pisang. Sepatut kalau makan dengan nasi memang sedap. Bukan macam masak lemak biasa yang saya makan. Kerabu udang jantung pisang hatiku. Ada. Yang keduanya adalah pengat pisang sagu lemak manis. Saya macam ni, tengok macam ni. Cukup rasa, cukup rasa. Cukup rasa? Ha. Cukup berani kerap tempat buat 2 hidangan? Ini savory ya. Savory. Okey, sekarang ni pengat pisang. Sebenarnya kerabu tu memang suka nak buat sebenarnya kalau tak kena pada rasa dengan gayanya. Sangat berani melakukan kelainan. Saya tak pernah tengok ni, Chef. Sambal belacan pisang. Sambal belacan. Saya tak pernah makan sambal belacan pisang. Ini adalah merupakan kreativiti yang luar daripada biasa. Sebenarnya saya tak jangka yang chef akan komen yang dia tak pernah rasa sambal belacan pisang tu, dan saya gembira lah bila dia suka benda yang saya buat tu. Seperti ini kari udang bersama jantung pisang, kari pekat. Kari pekat. Oh, dah boleh dengar. Tengok, Nana pun boleh dengar, dia boleh crunchy lagi, rangup lagi jantung pisang tu. Bermakna tidak terlebih masak dan tidak mentah. Kari dia memang pekat. Nama dia dah menarik. Tiram black pepper. Makanan laut ada pula sos tiram ya. Memang cantiklah gabungannya. Saya ni lebih suka olah sikit because saya banyak menggunakan sos tiram dengan Maggi cukup rasa saya sebab saya tak pandai guna garam. Jadi itu buat lagi saya yakin dengan rasa yang saya masak. Cukup rasa dia, rasa macam pengat pisang yang biasa saya makan. Cuma tinggal lagi, sayangnya kalau diolahkan lagi resipi menggunakan bahan-bahan lain tadi. Betul juga apa dia cakap tu sebenarnya. Sebab tengok kontestan lain buat lunch. Saya seorang je yang buat dessert. Tapi nak buat macam mana? Dah ada dah pun kat situ. Teruskan je lah. Nampaknya dah tamat cabaran kita yang pertama. Kalau chef tengok tadi, wanita-wanita berani dah bersungguh-sungguh melaksanakan cabaran yang diberikan. Kita dah nampak macam mana kreatifnya mereka menggunakan bahan dalam kotak misteri dan menggunakan bahan yang disediakan dan juga produk disediakan. Dan mereka telah dengan jayanya mempersembahkan masakan mereka pada akhir sesi tadilah. Okey, baiklah. Nama yang akan kita sebutkan, 3 pemenang ini ataupun 3 nama yang akan kita sebutkan ini akan terus layak ke episod yang seterusnya. Siapakah nama bertuah untuk layak ke episod seterusnya? Nama pertama yang akan chef sebut ialah Mirza. Mirza. Okay, benda yang saya banyak belajar hari ini adalah dari segi cara untuk saya kurangkan stres saya. Cara macam mana saya nak managekan masa tu dengan sebaik yang mungkin. Nama yang kedua pula. Takut. Roslina. Saya rasa saya punya resepi tu menang sebab
saya seorang je yang masak kari. Yang lain semua olah dalam masakan masak lemak. Saya tengok diorang masak lemak putih, masak lemak kuning, masak lemak dengan ayam kan. So saya seorang je yang masak kari. Okey, nama ketiga ialah Hidayah. Hidayah. Inovasi membuat sambal belacan menggunakan pisang. Pisang tadi. di dalam sambal belacan. Dalam sambal belacan dia dan juga masak lemak. Jantung pisang warna kuning tu. Wow. Ya, warna kuningnya. Daripada first year ni, benda yang paling berharga saya belajar ialah masa. Saya kena pandai aturkan masa. Tak semestinya kita boleh buat satu benda je. Kita boleh buat macam-macam lagi sebenarnya. Tepukkan untuk diri anda juga sebenarnya sebab berjaya memberanikan diri menghadapi cabaran. Saya rasa saya tak dipilih pada cabaran yang pertama tu kerana saya pun nampak juga persaingan saya tu dalam waktu yang sama dia beri 40 minit. Mereka berjaya. Okey, buat 2 resepi yang saya pun tak terfikir. Untuk anda yang tidak disebut nama, kita ada cabaran yang kedua yang akan menempatkan anda mungkin ke peringkat yang seterusnya. Anda akan ke cabaran yang kedua selepas ini. Bila cabaran kedua tu, perasaan saya dah tak ada fikir menang ataupun kalah. Seandainya kalau saya dah usaha, okey, tersingkir lagi, sekurangnya saya puas. Motivasi saya satu je. Saya nak sampai ke penghujung because saya perlukan ilmu daripada mentor yang saya idamkan. Baiklah, untuk cabaran kedua, kita berikan cabaran resepi bonda. Yang mana mereka harus menyediakan satu masakan daripada resepi ibu ataupun turun-temurun keluarga mereka. Masa diberikan hanya 40 minit. Inilah satu-satunya kita boleh fikirkan balik apakah pesanan ibu kita yang boleh kita pegang sebagai azimat dalam cabaran ini. Jadi saya rasa mereka telah pun bersedia. Cukup rasa, cukup berani. Cabaran kedua bermula sekarang. Lepas cabaran pertama tak terpilih, saya ingat nak datang dengan strategi yang baru untuk cabaran kedua lah, which is campurkan resepi bonda dengan kita twistkan sikit dengan apa yang saya rasa saya punya comfort food lah. Jadi bila diberi peluang kedua dengan resepi bonda, saya duk fikir, dalam hati saya bergerak, saya tanya mak nak masak apa ni mak, nak masak apa ni mak. Tapi chef ada cakap tadi, gunakan apa yang you fikir you boleh buat. Kak B. Hai. Kak B, resepi bonda. Ya. Turun-temurun lah ni. Ya. Apa nama masakan ni? Ungkep ayam. Okey, hari ini untuk cabaran kedua, saya memilih resepi ungkep sempena resepi bonda. Resepi ungkep ni adalah resepi mak saya dan inilah masakan hari raya kami sekeluarga. Saya ni berasal daripada broken family juga. Kehidupan agama tak senang. Tahun 1998, waktu tu kita ada kegawatan. Waktu tu, mak saya keluarkan simpanan dia untuk menanggung kehidupan saya di Kuala Lumpur. Yang saya ingat macam mana mak saya yang masa tu tak ada apa juga. Mak saya keluarkan simpanan dia untuk tolong saya. Apa yang dimasakkan ni nampak macam ada ikan tongkol dekat sini ni? Ya, hari Okey. ni special resipi bonda buat nasi dagang dengan gulai ikan tongkol. Okey, saya memilih untuk masak nasi dagang gulai ikan tongkol tu sebab bila 15 tahun kenal mak mentua saya ni, dia banyak sharing resepi. Mak mentua saya ni, dia ni tukang masak kampung. Dia memang masak daripada muda sampailah ketua. So sebab saya pilih resepi ni sebab bonda mertua saya tu menjadi sumber inspirasi saya lah dalam bidang masakan. Ibu merupakan role model dari segi membesarkan anak, menyediakan makanan waktu di rumah kan. Tak pernah mengeluh menjaga membesarkan kita. Sebab tu saya rasa cabaran resepi bonda ni memang sangat-sangat special dan unik. Macam mana wanita-wanita berani? Hanya tinggal 20 minit saja. Macam dah nak siap dah. Azhar, busy nampak. Masak apa ni?
spaghetti masak lemak cili api. Spaghetti masak lemak cili api? Sama je macam masak lemak yang biasa. Sama macam masak lemak macam biasa. Okey. Tapi nampak cili tu banyak oh. Ya betul. Sebab nak bagi dia pedas. Nak bagi dia pedas. Okey. Walaupun saya baru habis pantang, saya rasa dorongan untuk masuk kontes ni, dorongannya datang daripada suami lah terutamanya. Haslina. Yes, Chef. Minyak tengah panas ni. Nak buat apa ni? Saya nak buat ayam masak kicap berempah black Ayam pepper. masak kicap berempah? Black pepper. Black pepper. Ui, amboi meriahnya. Meriah. Saya dapat balik semangat tu bila saya fikir, kenapa saya tak buat apa yang mak dah ajar kat saya dulu. So saya cuba dengan masak ayam kicap berempah mak. Okey, Chef. Rasanya kita dah sampai ke hujung ni. Kita tinggal 10 saat yang terakhir. Kira sama-sama dengan saya, Chef. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 dan 1. Tamat dah. Cabaran kedua ni, Chef Muluk. Resepi bonda. Kak B, terangkan sikit apa nama masakan ni sekali lagi. Okey, yang ungkep ni dia ikut kesesuaian keluarga ataupun keluarga tu lah dia nak yang macam mana. Tapi keluarga saya kalau tak pedas tak jadi Rana. Tak jalan. Tadi kalau kita tengok secekak gitu. Ya. Resepi ungkep mak saya memang saya percaya dan saya yakin sangat-sangat itulah resepi yang paling sedap. Jadi saya memang tak ragu-ragu apa saja resepi yang mak saya bagi kat saya. Tendang Tak ada. Pedisik? Tak ada. Sebab nama dia ungkep bukan rendang. Pedas lah. Pedas. Tapi sedap. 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 Perfectly cooked. Cantik nasi dia nampak. Mungkinkah ayam masak kicap berempah ni boleh membawa Lina ke pusingan yang seterusnya? Rempah dia menyerap ke dalam ayam. Nampak resepi mudah, tapi originality, keaslian dia yang di mana resepi ni berasal dari bonda tersayang, boleh tahan rasa dia. Tahniah. Azhar, ini adalah satu yang unik bila kita tahu dia gabungkan timur ke utara, ke selatan, ke barat. Inilah dia spaghetti masak lemak. Since dari Sarat tu duduk dengan mak kan, memang dah tak ada masak. So bila dah dalam ni, macam why not give a chance for yourself, to improve yourself. Semua untuk anak lah. Berani untuk anak. Kena tak spaghetti dengan masak lemak? Rasa sos masak lemak tu ada. Dari segi properti kedua-dua ni boleh. Dikawinkan boleh. Nikah dulu. Boleh. Baiklah, untuk pusingan kali ini hanya 2 peserta yang akan dibawa ke episod akan datang. Betul. Tapi Chef, kalau kita tengok kesungguhan kesemua peserta ni menggalas 2 cabaran yang kita berikan, kita boleh tabik hormat. Betul. Cukup berani mereka ni. Ambil je, bagi cabaran apa, semua dia buat. Semua jadi. Tapi macam gitulah kan pertandingan, ada yang akan mara, ada yang akan pergi meninggalkan kita. Betul. Okey, Chef. Tanggungjawab diberikan kepada Chef untuk mengumumkan nama peserta yang akan mara. Jadi kita telah buat keputusan peserta yang akan mara ke peringkat seterusnya ialah Haslina. Congratulations, tahniah Lina. Saya memang betul-betul tak percaya. Saya ingat saya tak dapat. Yalah, dengan keadaan yang saya masak yang terlalu simple, sedangkan sahabat-sahabat yang lain memang sangat menarik kan, ada komplit. Bukan mudah untuk berada di sini, Chef Muluk. Mereka ni haruslah keluar daripada zon selesa dan meraih peluang untuk mencuba sesuatu yang baru. Baiklah, nama yang akan saya sebutkan yang akan mara ke pusingan yang seterusnya adalah Bibi. Dengan cabaran kedua, bila saya buat resepi mak saya
saya berjaya ke episod seterusnya. Saya bersyukur kerana dalam lebih kurang 900 orang, saya terpilih dengan kawan-kawan dalam 8 orang. So itu pun saya dah rasa sangat bersyukurlah. Walaupun saya tidak terpilih ke peringkat seterusnya, saya banggalah dengan diri saya dapat menghabiskan juga 2 cabaran dalam keadaan begini. I'm glad dan terima kasih pada pihak Maggie lah untuk peluang ini. Terima kasih diucapkan kepada anda yang telah pun setia bersama dengan kami dari awal sampai ke penghujungnya. Apa yang boleh kita ambil ataupun belajar daripada rancangan ini sebenarnya adalah untuk kita mulakan mengambil langkah yang pertama, mencuba sesuatu yang baru dengan keyakinan dan semangat yang tinggi. Jumpa kami di episod akan datang dalam Resepi Berani bersama Maggie Cukup Rasa. Tak kenal, tak cinta. Assalamualaikum. Apa jua hebat-hebat rasa Maggie Cukup Rasa. Resepi Bonda. Apa kata anda cuba cabaran kami di rumah? Beri penghargaan kepada ibu anda dengan menyediakan resepi yang diturunkan oleh ibu berserta dengan pesanan daripada ibu yang anda paling ingat sekali. Jangan lupa untuk kongsikan di media sosial.